Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Salam sejahtera saudara-saudara sekalian. Alhamdulillah berjumpa lagi kita di channel Malaysian Respond. Nah, pada kali ini saudara-saudara, saya memohon maaf jika konten yang saya berikan ini menyentuh sensitiviti sebahagian dari saudara-saudara saya, anak Sabah terutamanya, yang saya kasihi dan sayangi. Oke, pada video kali ini saya sekadar mau menepis penghinaan yang diberikan kepada tanah leluhur Tawi-Tawi. Oke. Seperti yang saudara-saudara sedia maklum, suasana politik yang agak memanas di negeri Sabah, terutama selepas pilihan raya negeri yang dijalankan baru-baru ini, menyebabkan penyokong-penyokong parti saling berbalas-balas penghinaan. Di peringkat awal, mereka menghina parti politik masing-masing. Kemudian disusuli dengan penghinaan etnik. Dan sekarang keadaannya tambah parah apabila tanah asal etnik tertentu turut menjadi mangsa penghinaan. Dalam konteks ini ada dua tempat yang sangat-sangat teruk dihina. Yang pertama, Pakistan. Karena kita sedia maklum di Sabah, ramai saudara-saudara kita yang berasal dari Pakistan. Dan yang paling teruk, yang kedua adalah Tawi-Tawi. Jadi dalam video ini tuan-tuan, saya akan menjelaskan betapa tanah yang tidak bersalah itu tidak perlu kita hina. Kalau kita tidak puas hati dengan orang yang datang dari sana, kalau ada pun, maka kita tujukan saja kepada orang tertentu. Kalau betul ada, kalau tidak ada, berdosa kita menghina tanah yang pastinya akan dirasakan mulia oleh orang yang berasal dari sana. Oke, jadi dalam video ini saya akan jelaskan melalui perspektif saya sebagai seorang orang Sabah dan perspektif saya sebagai seorang yang mempunyai asal-usul keturunan dari Tawi-Tawi. Jadi agak imbang dan adil saudara-saudaranya. Kesetiaan saya terhadap negeri Sabah tetap saya pegang, tetapi rasa hormat saya kepada tanah kelahiran leluhur saya tetap juga saya junjung. Karena kita sedia maklum di Sabah ini saudara sekalian, kita tidak boleh lari dari mengakui bahwa sebahagian besar 99% rakyat Sabah mempunyai asal-usul daripada tanah yang lain. Kalau tidak percaya, silakan turun pergi pasar Keke, tanya dengan saudara-saudara kita daripada etnik Cina. Mereka pasti akan mengenang tanah besar Cina sebagai tanah asal leluhur nenek moyang mereka. Silakan pergi Tawau. Tanyalah kepada saudara-saudara kita daripada etnik Bugis, Mandar ataupun Bolongan. Pasti mereka akan menganggap bahawa tanah Sulawesi sebagai tanah leluhur nenek moyang mereka. Begitu juga saudara-saudara kita yang mendiami daerah-daerah di sekitar Sipitang, Western, sehinggalah ke Papar. Tanyakan mereka, sama ada etnik Brunei atau Bisaya, pastilah mereka akan tetap menjunjung dan menghormati Kesultanan Negara Brunei Darussalam. Begitu juga saudara-saudara kita yang berasal dari Pakistan, India, malahan tanah Arab. Apatah lagi sebahagiannya kalau kita tengok ada juga etnik Jawa di Sabah, mereka pasti akan rasa menghormati tanah Jawa. Jadi begitu juga perasaan kami. Memanglah sama ada kami mempunyai darah keturunan dari Tawi-Tawi ataupun kami mempunyai persamaan sama ada dari segi etnik ataupun hubungan darah dengan mereka yang ada di sana. Boleh jadi ketat, boleh jadi longgar. Jadi dalam video ini saya akan jelaskan, sesebuah bangsa yang terhormat, jika kita orang Sabah mau dihormati, maka kita perlu membentuk diri kita supaya menjadi bangsa yang terhormat. Bangsa yang terhormat adalah bangsa yang tahu menghargai kekurangan orang lain dan tidak bermegah dengan apa yang dia miliki. Tidak sombong. Kita boleh bangga tapi jangan sombong. Kalaupun negeri kita penuh dengan kekayaan, negeri kita penuh dengan kemakmuran, negeri orang sempit, kita jangan hina kesusahan orang dan jangan bermegah dengan apa yang kita ada. Kita boleh bangga tapi jangan sombong. Jadi saya akan jelaskan, Tawi-Tawi itu sehina manakah dia? Ya, serendah apakah Tawi-Tawi? Saya akan jelaskan satu persatu dari segi infrastruktur, dari segi penduduknya, dan dari segi kemajuan yang telah mereka capai. Oke, infrastruktur. Kalau saudara-saudara pergi ke Tawi-Tawi, dan saya pernah dan sering ke Tawi-Tawi, infrastruktur pertama, paling asas yang kita mau lihat dalam kemajuan sebuah negara, pertama sekolah, kedua fasiliti kesehatan. Kita bandingkan apa yang ada di Sabah dengan di Tawi-Tawi. Saya tidak akan memburukkan negeri saya sendiri ya, saya tetap sayang negeri Sabah. Tetapi kita jangan ambil Keke sebagai contoh. Kalau kita ambil Keke, saya terpaksa ambil Manila sebagai contoh di pihak mereka, maka kita nanti akan tertinggal. Kita ambil bahagian pedalaman. Tawi-Tawi merupakan sebuah wilayah yang terletak paling hujung sekali selatan Filipina. Jadi boleh dikira sebagai sebuah negara bahagian Lost Frontier. Bahagian paling hujung.
Kalau di Malaysia pastilah dia akan dimundurkan, tidak dipeduli macam nasib kita di Sabah dan Sarawak. Tapi kita anggap dia sebagai sebuah wilayah biasa dulu supaya seimbangnya. Di Tawi-Tawi, semua bangunan sekolahnya adalah dibina berdasarkan bangunan konkrit. Dari tahun 50-an. Dari tahun 50-an mereka sudah ada sekolah daripada bangunan konkrit. Di Sabah, di bahagian pedalaman, pada tahun 2021, masih ada sekolah negeri kita yang terbina daripada, saya tidak payah cerita apa. Berapa banyak kes anak-anak pergi sekolah kemalangan sebab jalan pergi sekolah becak. Di Tawi-Tawi, jalan ke sekolah berbitumen, bertar. Tidak ada tar tapi bitumen, ada simen. Fasiliti kesihatan. Di beberapa bahagian pedalaman di negeri kita cuma ada dispensari. Yang kadang-kadang tidak ada doktor, cuma ada pegawai kesihatan. Di Tawi-Tawi, di setiap baranggai, mereka ada mempunyai doktor dan dipastikan harus ada doktor pakar seorang. Mereka ada nurse yang bertauliah, jururawat yang bertauliah. Ini fasiliti asas. Kemudian pelabuhan mereka. Jalan raya mereka walaupun kecil, tapi mereka tidak aksiden sebab tidak becak. Ini infrastruktur. Kemudian bakat warganya tuan-tuan. Hasil daripada pendidikan yang mereka dapat. Sewaktu awal kemerdekaan Sabah, kita orang Sabah susah membangunkan negeri kita. Sebab kita tidak pandai dalam banyak hal. Salah satunya adalah pembangunan infrastruktur. Mau bikin jalan pun kita fikir banyak kali. Mau import orang dari Pakistan atau India untuk membuat infrastruktur di negeri kita. Tapi kita hairan. Bagaimana orang yang datang dari kepulauan di Tawi-Tawi boleh bikin bangunan, boleh jadi, tidak jadi sabkong, tapi jadi kepala paitong. Kepala paitong ini maksudnya orang yang boleh membuat kerja-kerja arsitektur dan engineering. Tengok, bakat mereka tuan-tuan. Jadi, saudara-saudara tentu akan mempersoalkan, saya tahu akan mempersoalkan. Kalaulah Tawi-Tawi semakmur itu, kenapa mereka datang ke Sabah? Sebabnya bukanlah mereka merempat saudara-saudara akibat gasakan ekonomi. Tapi gara-gara perselisihan perang. Gara-gara perselisihan perang, saudara-saudara, konflik yang ada di sana. Kebanyakan orang Tawi-Tawi yang berhijrah ke Sabah adalah kerana desakan kesempitan hidup akibat daripada konflik yang berlaku di Tawi-Tawi terus-menerus. Dan bukan semua di Tawi-Tawi, ada yang berlaku di Mindanao, tapi kesannya dirasakan di Tawi-Tawi. Dan saya lupa tadi, dari segi ekonomi, tidak semua orang di Tawi-Tawi miskin. Mereka mempunyai direct trading tanpa halangan. Mereka mempunyai ekspor-import kelapa, abaka dan kelapa, kemudian agar-agar. Direct produk mereka. Malah rakan-rakan kita di Semporna, mereka mempunyai barter trade secara langsung dengan Tawi-Tawi. Tawi-Tawi juga adalah sebahagian daripada wilayah BIMP IAGA, pembangunan bahagian ASEAN sebelah timur, membabitkan wilayah Indonesia, Malaysia dan Filipina. Jadi saya mohon saudara-saudara, kalaupun saudara-saudara sakit hati dengan orang Bajau Suluk yang berasal dari Tawi-Tawi, tak apa, berhujahlah dengan kami. Kami akan balas kalau masih boleh dibalas. Kami akan patahkan kalau kami rasa kami benar. Tapi janganlah sekali-sekala atau sekali-sekali maksud saya menghina tanah kelahiran masing-masing. Kami tidak pernah menghina asal-usul siapapun. Kalau kita tengok negeri Sabah dari segi sejarah, penempatan manusia yang pertama di negeri kita ambil 5.000 tahun yang lalu, berasal dari Tingkayu, di bahagian Kunak, di bahagian timur, saudara-saudara. Ya, dan sudah pastilah pulau-pulau yang di Siring Sabah pun pernah diduduki oleh manusia. Boleh jadi lebih awal daripada tanah besar Sabah sendiri. Jadi kita jangan saling menghina. Semua kita berasal dari luar. Mungkin tempoh kedatangan kita, mungkin sejarah perjuangan kita untuk mempertahankan negeri Sabah yang tercinta sama. Jadi kalau kita mau negeri kita makmur, kita harus jadi bangsa terhormat. Kalau kita mau jadi bangsa terhormat, kita harus saling menghormati apa yang ada di sekeliling kita, jiran-jiran kita, tidak kira dari negeri mana. Oke? Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mohon maaf jika ada kata-kata saya yang agak menyentuh perasaan saudara-saudara. Wallahu a'lam bishawab.